Hai semua, bertemu lagi kita. Kali ini saya nak kongsikan satu lagi waterfall yang ada di Padawan, iaitu Sebara Waterfall. Sebara Waterfall, juga dikenali sebagai Bidak Waterfall, terletak di Kampung Bidak, Padawan Sarawak. Ia terletak lebih kurang 1 jam perjalanan daripada Bandaraya Kuching. Daripada Kampung Bidak, kami akan melalui denai kecil untuk ke waterfall. Perjalanan akan melalui kawasan perumahan penduduk kampung yang dikelilingi dengan pokok pisang, pokok lada hitam, pokok kelapa dan juga pokok koko. Wow. Tu. Ladang padi kan, ladang padi pula apa? Padi rumah. Padi bukit. Alam sekitar di kawasan ini memang sangat cantik. Betul-betul pure tanpa terusik dengan pencemaran. Sebaik saja melepasi kawasan kampung, kami melalui denai yang bersebelahan dengan aliran air sungai. Selain daripada perlu meredah aliran air sungai, kami juga melalui pipa kecil yang diperbuat daripada buluh dan juga kayu. Di kawasan ini memang banyak pokok-pokok buluh yang tumbuh dengan subur.
Semakin kami menghampiri waterfall, semakin banyak sungai yang perlu diredah. Setelah 30 minit perjalanan, akhirnya kami sampai ke waterfall. Tengok pemandangan waterfall ini. Tinggi dan memang sangat cantik. Pemandangan indah dengan air yang jernih dan sejuk. Dan lihat jatuhan air daripada atas itu. Dikatakan sebagai hidden treasure yang sangat cantik dengan keindahan alam sekitar. Airnya memang sangat jernih, sangat bersih kerana masih lagi terjaga, tidak terisi dengan pencemaran. Terima kasih kerana menonton. Jemputlah subscribe, like, komen dan share untuk mendapatkan video-video dari saya selepas ini. Bye!